Selamat petang, salam sejahtera. Berita terkini dipetik daripada malaysiakini.com yang bertajuk Rosma file permohonan batal kes rasuah projek solar. Rosma Mansur menfailkan permohonan membatalkan perbicaraan kes rasuah atas tuduhan penyelewengan dana projek pembekalan dan pemasangan tenaga solar di 369 sekolah luar bandar di Sarawak. Isteri bekas Perdana Menteri Najib Razak melalui pasukan guaman daripada Menteri Akberdin Enko memfailkan permohonan itu di Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur semalam. Menurut kertas kausa disediakan kepada media hari ini, permohonan pembatalan itu berkisar seputar isu kesahihan surat itu yang melantik bekas Hakim Mahkamah Persekutuan Gopal Sri Rama sebagai timbalan pendakwa raya ad hoc. Sri Rama ialah timbalan pendakwa raya DPP utama dalam perbicaraan kes terhadap Rosma yang pada 18 Februari diperintahkan oleh Mahkamah Tinggi untuk membela diri dalam kes rasuah. Pada 8 April, Mahkamah Rayuan mengizinkan rayuannya untuk mendapatkan salinan surat perlantikan Sri Rama setelah pihak pendakwa mengizinkan memberikan kepada pasukan pembela. Sekian berita, sila layari malaysiakini untuk mendapatkan berita yang lengkap. Kita jumpa lagi di berita seterusnya. Salam sejahtera, bye-bye. Thanks for watching. A like would be appreciated. And don't forget to subscribe.